baus baru sihat. Kita tak ambil gambar. No, mami, no. Any fish? Where's the fish? Fish. Ah. Okay, apa tu? Apa tu? Apa tu? Ah. Ow. Datang betul nak datang sini tapi tak berbawa dia. Ha, hari ni baru datang. Kita orang setiap bulan datang betul. Ingat dia punya chicken ni dulu. Selalu ambil gambar kat sini. Ajak mami jumpa.
datang kembali.